Za. Sana kayak gitu bagus. Semangat, semangat. Bana. Nyurup apa nak? Wa. Za. Tengok sini, enggak mau mari, Ma. Tengok sini, Aci. Tengok sini. Ini tengok, tunjuk, tengok. Tunjuk, tunjuk. Wa. Wa. Za. Ka. Ih, pintarnya lagi, Nak. Nah. Ama. Ama. Khosa. Khosa. La. La. A. A. Ya. Ya. Ta. Ta. Na. Na. Ba. Ba. Ta. Ba. Soalnya. Ja. Wajah. Wajah. Kasa. Kasa. B. B. Bas. Bas. Ini. Ini. Nampak rambutnya. Cantik dong. Oh, dibuka loh. Itu. Oke. Oke, cantik. Baca. B. B sama A sama S dibaca bas. Bebas. B. Ras. Beras. Ini apa ini? E. Mas. Emas. Ini G sama A. B sama U. Ada S. Bus. Gabus. Gabus. G. S. Pas. Ki. Pintar. L sama U. R sama U. S. Rus. Lurus. Lurus. Ini tengok. Keras. Kemana matanya? Kemana matanya? Ke bawah. Keras. Kipas. Lurus. Lurus. Mana kipas? Mana kipas? Hah? M sama A. Ma. L sama A. S. S. Las. Malas. Tengoklah sayangku. M. M sama A. N sama in. S. N sama an. S. Nas. Pa. Nas. Panas. Oke. P sama u. U. T sama u. S. Tus. U. Tus. Putus. Tengok sini sayang. U. Arsi. Tengok ini. Tengok lama siap. Tengok. T sama U. T sama U. S. Tus. Putus. Pintar ini. P sama I. Di M sama U. Kesini matanya. M sama U. Tengok lima. Eh. Itu jangan dicoret nak. Nanti jorok lagi. P sama I. M sama U. Ada S. Nus. U. Eh. P. Nus. Pinus. Panusus. Nih. Oh, apa ini? Ini. Kata. Kata. Nih. Adi. Adi. Nih. A. Nak. Ini apa bacanya? Ini sampai dibaca. Apa dibaca ini? Apa ini? Ba. Ba. Ini T sama U. Katuk. Ba. Ba. Tuk. Adik. Kukin. Anak. Ibu. Batuk. Batuk. Terbang. Enggak kita lipat kan? Lupa. B sama E. B. B sama E. B. Ada K. B. B. Bebek. Besok. Besok. Bu.
Bu. Eje. Eje sama Al. El sama Al. Ka. Lak. Jalak. J sama E. J sama A. Ka. Jak. Jejak. G sama E. M sama U. K. Muk. Gemuk. Alhamdulillah. Mana? Tulis. Sampai sini aja. Dia kok nulis gak lagi mengantuk kan? Mm-mm. Mbak itu tanya dia mengantuk. Ayo, bagus, semangat. Udah lewat dari yang ibu kasih. Ya, rajin dia. Stop. Semangat. Ini. Ini huruf A nya, Pak. A. Huruf A. A. Ini. A. E. Ta. Ta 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 ta. Bu, itu kenapa? Oh. Mana, Om? A ini a a a. Kena, dia kan. Ore. Tepuk semangat, ya. Tepuk semangat. Se. Gina. Se. Se. Ma. Ma. Ngat. Ngat. Semangat. Ngat. Oke. Lagi sekali lagi. Tepuk semangat. Se. Se. Ma. Ma. Ngat. Ngat. Semangat. Oke. Hilang antunya. Untuk besti. Gak jual roti itu lagi kamu ya? Udah habis tren ya. Lagi nak. Ini ya, lanjutkan. Satu. Empat. Lima. Enam. Lanjutkan, habis enam. Enam. Oke. Okay. Jangan lupa. Tujuh. Tujuh. Kebalik opung. Ada sini. Iya. Tepuk semangat lagi ya. Tepuk semangat. Se. Ma. Ngat. Semangat. Tujuh. Kebalik. Ya Allah. Lagi. Ada sana, ada sana, ada sana. 12. 13. 13. 14, 14, 15, 16, 16, 16, 17, 17,
18, 19, 20, 21 1 Oke. 0. Udah. Nih, 31. Hei, sini, sini. 1. 30. 3. 2. 3. 3. 3. 4. 3. 3, 3 5 3 3 6 51 5 50 52 iya, terus 50 3 50 4 ini bilang gak 50 nya? 55 5 56 57 7 58 59 6 60 61 62 70 8 8 apa? 8 81 terus 80 Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahman